Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi dan selamat Hari Gawai kepada semua rakan-rakan yang di Sarawak, semua yang subscribe saya. Terima kasih kerana subscribe, dan bagi yang baru menonton video saya boleh subscribe. Dan banyak lagi tips yang saya akan kongsikan. Okay, untuk perkongsian hari ini saya akan share cara saya membaca pokok hati-hati saya yang kelihatan subur. Memang subur kan. Yang ni memang baru tanam lah. Saya pun belum buat keratan lagi. Kalau tengok dekat sini memang boleh kita potong untuk keratan yang baru. Dan kalau kita tengok sini, anak-anak dia memang dah keluar kan. Okey, ini bukanlah topik saya pada hari ini. Dan topik saya pada hari ini adalah membaja. Okey, ini adalah baja yang saya gunakan. Saya letak dalam jug. Ini bukan jug yang digunakan di rumah lah, sebab ni jug lama yang dah rosak. So saya letakkan baja bagi memudahkan saya simpan dia. Dan saya akan tunjukkan macam mana cara saya membaja pokok hati-hati ni. Ini adalah pokok hati-hati yang saya tanam kan. Okay, kita kena sediakan baja. Ini baja tadi. Kalau kita nak baja, kita tak perlu terlalu banyak. Dan saya suka menggunakan sudu ni. Ini sudu KFC yang free tu. Saya guna untuk sukat baja ni. So saya akan gunakan satu sudu baja ni. Lebih kurang macam ni lah. Satu sudu teh lah ni. Okay. So kita kena letakkan, jangan terlalu dekat dengan batang dia. Jangan terlalu dekat sebab batang dia lembut. Kalau terlalu dekat kita letak dekat sini baja, dia akan mudah melecur. Batang dia akan mudah melecur. So saya akan taburkan di sekeliling, jauh daripada batang. Macam ni. Nampak tak tuan-tuan puan-puan? Saya letak dia kena jauh lah. So setiap pasu ni saya akan bajakan lebih kurang sesudu macam ni lah. Tengok ni saya akan baja jauh daripada batang dia. Jangan terlalu dekat ya. Letak jauh. Sebab batang dia ni lembut dan dia sangat sensitif. Ini adalah cara membaja. Okey, tadi kita dah baja pokok hati-hati kita ni. So yang paling penting tadi, dia jangan terlalu dekat dengan batang dia. Jangan terlalu dekat dengan batang dia dan jangan terkena daun dia. Kalau kita tanam, kalau daun dia banyak dekat bawah ni, jangan terlalu dekat dengan daun dia. Sebab kalau saya gunakan baja, ini baja jenis biji sebatian, dia mudah lecur lah kalau terkena batang. Sama juga walaupun baja lain, kita tak tahu mungkin ada bahan kimia dalam baja tu. So kita kena elakkan daripada batang dia. Kena letak jauh sikit. Okey, baja apa yang saya gunakan? Okey, dekat sini saya gunakan baja sebatian. Dia punya nisbah 15-15-15. Tak kira jenama apa, saya suka guna baja ni untuk hati-hati saya. Sebab actually baja ni dia sangat sesuai untuk sayuran berdaun. So pokok hati-hati ni dia jenis berdaun. So saya yakin dia sangat sesuai untuk hati-hati juga. Sebab saya memang guna baja ni untuk membaja semua hati-hati saya dan dia sangat subur. So memang banyak jenis baja-baja di pasaran. Sama ada nak guna baja tahi ayam ke, baja kambing ke, tinja kambing ke, terpulang pun boleh. Baja-baja organik pun boleh. Itu terpulang kepada saudara-saudara. Dan ada juga sesetengah guna baja kopi. Boleh juga guna baja kopi.
Saya tak ada promote mana-mana baja lah, cuma saya guna baja yang nisbah dia 15, 15, 15. Dia sangat sesuai untuk bunga, sayur-sayuran, ataupun kalau jenis bunga pun bunga yang berdaun. Contohnya keladi, keladi pun boleh kalau kita nak gunakan baja tu. Okey, satu lagi soalan. Berapa kali kita perlu membaja pokok ati-ati? Okey. Pokok ati-ati ni kalau ikutkan dalam kurang 3 bulan dia punya nutrien dalam tanah ni akan semakin berkurangan. So bagi memastikan pokok ati-ati kita ni subur dan nutrien dia ada lengkap dalam tanah ni, bagi nak tengok dia punya kesuburan ataupun kesihatan, kesuburan samalah kan. Kita kena baja, kalau ikut cara saya baja sebulan sekali. Sebulan sekali pun dah okey. Sebulan sekali kita baja, kita kena letakkan jauh daripada pangkal dahan dia. Itu saja untuk perkongsian pada hari ini. Kalau ada soalan ataupun komen, boleh letak di ruangan komen. Dan bagi yang baru dalam channel saya ni, boleh subscribe. Dan kita akan berkongsi banyak lagi tips-tips penjagaan pokok-pokok tanaman ataupun bunga. Okey, sekian saja. Bye-bye.